Itamat. Pemar Pirwana Potong Sebana Mono, apa Indu Indu Re Mahatma, Itamat Dawroin, Rohan F Hajuge Pitamat Pirwana Potong Se Badam Mono Akare Tamai, apa tak ini? Mengapa terus Itamat Lasen dan Artenya? Ikat binawa. Penar Sandha. Gini Pati ni Artenya. Rasmika Kalai Artenya. Peribut Bansi Raga Thatya Sandha. Purna Anugrah Ikat Binawa Nasi Gie Bi Apa Rike. PWE Nandane Raja Pianante. Ha. Nitya ni sahasiya ada pimpin sese, balik ni ekstra tujuh hari samadik, PWA, nawat ye madubas itu mata, dalu par, balik ni esik. Ingan tu ye, pasti ni nanti mereka main kerana, bihun ni bihun kerajaan ini tamai, pasti ni nanti ni, balik ni bocor mahapelaya resalha, ikhlas sukaran ni. Enak buat sahabati, enak matu sangka, sangka mata, anggur balap pun dia, sikit mai anu bahasa dah kat tengsere, ni pasti ni nak terasa dah. Ini anak tu,